InsyaAllah kita cuba bercakap dengan taufik daripada Allah Subhanahu Wa Taala tentang hijrah kepada satu alam. Yang alam ini saya yang selaku bercakap ni pun saya sendiri tidak pernah pergi ke alam itu, akan tetapi berpandukan ayat Quran dan hadis yang begitu banyak yang bercakap tentang alam yang seterusnya selepas alam dunia ini, iaitulah alam akhirat. Jadi saya nak fokus tentang barzakh sebab selepas dunia tu barzakh. Sampai ke petang ini saya dan kita semua berada di alam dunia. Ini adalah alam yang ketiga selepas kita semua telah pun berada di alam ruh. Lepas dah alam ruh ni semua orang sudah berada di alam ruh termasuk yang belum lahir. Termasuk manusia terakhir yang akan lahir di atas dunia ini telah pun pernah berada di alam ruh. Kemudian alam yang kedua yang kita semua dah lepas, iaitulah alam rahim. Dan pada petang ini saya dan tuan-tuan kita berada di alam yang ketiga, iaitulah alam bumi. Berbaki lagi dua alam, yang keempat namanya barzakh, seperti mana yang dinamakan oleh Allah dengan jelas dalam Al-Quran, wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Selepas daripada alam dunia ini ada alam barzakh yang akan dihimpunkan orang sampailah ke hari dibangkitkan mereka semua. Itu yang keempat. Kemudian yang kelima, kita akan pergi ke alam yang terakhir, iaitulah alam yang baqa, alam yang kekal selama-lamanya, iaitulah alam akhirat. Muslimin, umat Nabi SAW yang dirahmati Allah sekalian, macam saya beritahu tadi, kita akan fokus tentang alam barzakh, sebab saya dalam pemikiran saya waktu dapat tajuk tu beberapa minggu yang lepas, saya terus tengok, saya terus sebut alam barzakh. Saya tak terlintas untuk bercakap tentang mahsyar, tentang sirat, tentang syurga, sebab dia terlalu luas. Jadi saya pilih untuk fokus tentang barzakh ni lah. Nombor satu, kita terus masuk pada tajuk. Yang pertama ialah hidup ini dia ada kematian. Hidup ni ada kematian. Jadi hidup ni ada kematian, dan kematian ini adalah makhluk Allah Subhanahu Wa Taala. Hidup ada kematian dan kematian itu adalah makhluk Allah Subhanahu Wa Taala. Ini fakta nombor satu. Kematian ialah makhluk yang diciptakan. Maksudnya, kalau kita nak tengok makhluk yang lama mati tadi ni satu hari nanti boleh tengok? Jawapan dia ya, boleh tengok. Bismillah, Masya Allah, la hawla wa la quwwata illa billah. Boleh tengok kematian itu. Dan adakah kita akan tengok kematian tu Ustaz satu hari nanti? Jawapannya ya. Ada satu episod di mahsyar, manusia dan jin, bahkan makhluk-makhluk seluruhnya di mahsyar akan melihat kematian. Kita duk bayang selama ni, yang makhluk ni manusia, jin, binatang, syaitan, malaikat, pokok, makhluk langit. Kita terlupa bahawa antara makhluk itu adalah nyawa, ruh adalah makhluk, mati adalah makhluk, kebahagiaan adalah makhluk, ketakutan dan kerisauan adalah makhluk yang kalau Allah nak tunjuk, kita boleh lihat dengan mata kasar kita. Habis, itu fakta pertama. Kematian ialah makhluk. Allahu Akbar. Dan ia akan dihapuskan pada satu hari nanti. Maksudnya, dia sendiri akan mati, ya, kematian itu akan mati. Pelik tu ayat tuan-tuan. Tetapi ia adalah fakta yang berdasarkan dalil daripada Rasulullah SAW yang kuat. Ia akan mati. Kematian itu sendiri akan mati. Sebab itu, tajuk ni dipanggil baqa'.
alam yang kekal. Antara maksud baqa itu ialah manusia akan kekal. Antara maksudnya, mereka akan kekal selama-lamanya. Baqa itu maksudnya kekal. Hari ini atas dunia, sebahagian manusia yang cintakan dunia, yang kejar dunia, kalau kita tanya, nak tak duduk selama-lamanya di dunia ni? Dia akan jawab apa? Nak? Teringin tak hidup selama-lamanya? Nak, teringin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Itu fitrah manusia. Kalau boleh dia nak hidup selama-lamanya. Tuan-tuan sekalian, jadi fakta yang pertama, kematian itu makhluk dan dia sendiri akan mati. Kematian itu akan mati. Allahu Rabbi. Nombor dua, kullu nafsin dha'iqatul maut. Tiap-tiap yang ada nyawa akan mati. Bukan akan mati saja, akan merasakan kesakitan mati. Manusia akan mati dan dia akan rasa sakit. Jin akan mati dan dia akan merasakan kesakitan. Malaikat akan mati, binatang akan mati, syaitan akan mati. 5 makhluk ni yang akan merasakan kesakitan kerana mereka memperolehi ataupun mempunyai nyawa, roh. Ada nyawa. Roh tak mati. Ini jangan salah faham. Roh tidak mati kerana roh ni tuan-tuan, sejak daripada hari pertama dia diciptakan oleh Allah, dulu di alam roh dan dia akan kekal roh sampai kiamat selama-lamanya. Dia tak pernah mati. Hari pertama roh diciptakan, begitulah dia. Kemudian Allah Ta'ala ambil roh tadi, masuk dalam rahim, maka dia hidup dalam rahim. Daripada rahim Allah keluarkan roh itu, dia keluar sebagai bayi. Dalam tubuh bayi itu ada roh. Satu hari roh itu akan ditarik keluar. Bukan dia mati dan rosak, dia tidak musnah. Roh itu tidak musnah. Ini hakikat. Antara hakikat yang kita boleh bincang, kita boleh renung. Tuan-tuan tadabbur, tuan-tuan cerita dekat adik-beradik, saudara mara kita, saya cerita. Roh dia takkan mati dan dia tidak akan rosak. Walaupun ketika kiamat, walaupun ketika kiamat, roh tak rosak. Dia hanya duduk di satu tempat. Dia tidak rosak. Yang rosak ini, tubuh ini rosak. Tubuh badan saya dan kita semua akan rosak. Adapun roh, dia kekal. Ajaib Sebab tu bila wa yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi. Ketika mana mereka bertanya kepada Nabi Muhammad tentang hakikat roh, roh ni apa? Macam mana roh ni? Kenapa kadang-kadang roh boleh masuk ke dalam satu alam daripada kehidupan kita yang belum berlaku, tapi roh boleh pergi. Roh boleh pergi ke satu alam, satu part daripada kehidupan kita yang akan berlaku lepas 18 tahun, roh dah pergi dah ke alam itu. Ke mana roh tu pergi? Dalam mimpi kan? Qulir ruhu min amri rabbi. Maka Allah jawab, wahai Muhammad, bagi tahu. Hakikat roh, rahsia roh ini adalah urusan Tuhanku. Allah perintahkan Nabi Muhammad bagi tahu kat orang yang bertanya pada zaman itu tentang hakikat roh ni apa. Seronok tuan-tuan, kita yang hidup ni, bila kita belajar tuan-tuan, bila kita belajar, antara soalan yang kita nak tanya lah nanti tiada manusia dan tiada ketua ulama yang boleh menjawab soalan ini, iaitulah apa itu hakikat roh. Maka kita begitu teringin tuan-tuan, saya lah cara peribadi, saya ada ribuan soalan sepanjang saya belajar agama ni. Saya ada ribuan soalan yang saya nak tanya Allah Azza wa Jal, ataupun saya nak tanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seandainya insya-Allah waktu kita jumpa dengan Nabi nanti, nak tanya. Antaranya roh lah kan, hakikat roh ni, masya-Allah. Jadi yang kedua, hakikat kematian yang kedua ialah semua yang bernyawa akan mati. Ini yang kedua, yang bernyawa akan mati. Jadi saya nak ajak diri saya dan kita semua, cuba kita renung. Kita ni bernyawa dan masih hidup. Sekarang ini,
Semua yang mendengar ceramah ni pada petang ni, semua kita masih bernyawa. Kita belum merasakan kematian. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Akan rasa kematian itu. Termasuk Wahdi Anwar yang sedang bercakap, Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Termasuk saya yang bercakap. Kita akan rasa sakit kematian itu. Kata Sayyidatuna Aisyah, tidak sayogia kalian memohon untuk dimudahkan kematian, untuk menginginkan kemudahan dalam kematian setelah aku sendiri melihat keperitan mati yang dirasakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masih lagi dalam poin yang kedua ni, kedua, setiap orang merasakan kematian. Dah masuk poin yang ketiga dah sebenarnya, iaitu kematian itu satu kesakitan. Kata Sayyidatuna Aisyah yang menyaksikan sendiri kematian Rasulullah, bahawasanya Rasulullah itu merasakan kesakitan mati. Kita kata, Ustaz tersilap fakta kot Ustaz. Nabi manusia terhebat, takkan Nabi rasa sakit mati? Ya. Nabi merasakan kesakitan mati. Kalau dia yang paling disayangi oleh Allah, kekasih nombor satu Allah pun rasa sakit mati, kita ni, termasuk saya yang bercakap ni, apa? Kita ni siapa? Kita ni siapa, tuan-tuan, yang setiap hari melakukan dosa kepada Allah? Tiap-tiap hari. Setiap hari bahkan kita melakukan dosa kepada Allah. Kita ni. Kata Sayyidatuna Aisyah, hadis saya ulang sekali lagi yang tadi. Sepatutnya untuk mudah mati itu tidak lagi pernah diinginkan oleh mana-mana umat Nabi. Setelah aku melihat bagaimana Rasulullah merasai keperitan mati. Maksudnya sakit mati ni bukanlah tanda su'ul khatimah. Ya. Sakit ketika mati itu bukan tanda su'ul khatimah, kerana semua makhluk akan rasa sakit mati, termasuk para nabi dan rasul. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ustaz, boleh tak mau sakit mati? Jawapan dia tak boleh. Sebab tu Nabi tak ajak doa, Ya Allah hilangkanlah sakit mati kami ketika sakarat, tetapi Nabi ajak doa, Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Wahai Allah, ringankan kepada kami ketika sakaratul maut. Ringankan kepada kami ketika sakaratul maut. Itu yang berapa? Fakta yang ketiga tentang kematian. Mati itu sakit. Nombor 4, mati itu rahsia pada masa dan tempatnya. Tiada yang akan tahu bila, bagaimana, di mana tempat mati dia. Tak ada siapa akan tahu. Termasuk saya yang bercakap. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Untuk menenangkan kita, menjawab soalan bagaimana, bila, di mana tempat kematian ini, nak bagi kita tenang dan senang hati, maka diajarkan oleh Rasulullah doa, Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Doa ni Nabi ajak. Nak bagi kita tenteram 3 benda ni. Wahai Allah, matikanlah kami dengan husnul khatimah. Wahai Allah, janganlah kau matikan kami dengan su'ul khatimah. Kerana sekaya apapun seseorang itu, semasyhur apapun seseorang itu, maka dia takkan tahu di mana dan bila serta bagaimana dia akan mati. Tuan-tuan tengok manusia yang paling kaya kan. Beberapa tahun yang lepas, saya tengok ada satu orang manusia ni. Tuan-tuan, dia ada syarikat. Syarikat dia swasta. Ini cerita Malaysia ya, bukan Amerika Syarikat, bukan Great Britain, bukan di Japan.
Ini Sultan Malaysia. Ada satu orang CEO kepada sebuah syarikat. Saya baca berita kematian dia. Dia mati dan staf ataupun pekerja dia 3,000 orang di seluruh Malaysia, termasuk Sabah Sarawak. Saya pun cari, dia digelar sebagai Iron Lady Malaysia, Iron Lady. Maksudnya satu orang wanita yang cekal, hemah, yang berkarisma tinggi. 3,000 tuan-tuan, kita pekerja 6 orang pun tak larat bayar gaji dah. Bukan pekerja 6 orang ustaz. Nak tampung keluarga hari ni pun dah tak mampu dah. 3,000 ni maksudnya how much money? Berapa banyak duit yang dia ada. Sekaya-kaya orang dalam bumi Malaysia ni. Pekerja 3,000. Tapi mati. Dan dia mati bukan umur yang banyak kan? No? Bukan umur yang banyak. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Mati dah orang kaya? Mati. Kalau macam tu nak jadi orang yang berjawatan tinggi lah ustaz. Dalam Malaysia ni yang paling tinggi jawatan sultan lah. Kalau jadi sultan, insya-Allah tak mati kot. Jawapan dia tak payah jawab lah. No, tuan-tuan boleh jawab sendiri. Jadi sultan yang di Pertuan Agong mati dah. Mati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Walaupun sultan kebanyakannya diberikan oleh Allah umur yang panjang-panjang. Masya Allah saya tengok kan. Semua umur panjang-panjang. Tapi mati tak? Tetap mati. Tetap mati. Satu hari tak ada lagi gelaran sultan itu. Satu hari tak ada lagi timbunan duit yang banyak dan kemasyhuran itu. Satu hari kamu hanya akan dibalut dengan kain yang berwarna putih, yang harganya tidak mencecah RM1,000 pun kain itu. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Orang yang pangkat tinggi mati tak? Mati. Kaya mati, pangkat tinggi mati. Masyhur? Kalau macam tu kena jadi manusia yang paling masyhur. Orang masyhur mati? Mati. Masyhur pun mati juga. No? Semasyhur apa pun orang tu mati. Tengok dalam dunia ni. Presiden Amerika Syarikat yang sebelum-sebelum ni masyhur. Menjadi polis dunia konon. Semua masalah negara dia nak masuk campur kan. Tapi dia mati. Semasyhur apa pun. Maka tuan-tuan yang dirahmati Allah, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Itu nombor 4. Kita ingat dah nombor apa? Nombor 5. Mati seorang sekali saja tuan-tuan. Yang nak rasa sakit mati itu seorang sekali saja. Saya dan kita semua. Dia nabi ke, dia rasul ke, dia malaikat ke, dia ketua malaikat ke, dia binatang ke, dia ketua syaitan ke, dia iblis ke, kematian seorang sekali saja. Selepas sekali rasa mati, maka takkan rasa dah mati sampai bila-bila. Kesakitan mati itu. Maksud macam ni. Yang rasa sakit mati itu bila ustaz? Di alam mana? Di stesen mana? Jawapannya di stesen dunia ni, di sini. Yang kita akan merasakan kematian itu di dunia ini. Lepas tu tak ada dah. Dah rasa sakit mati di dunia ni, kemudian takkan rasa dah. Maksudnya di alam barzakh yang kena siksa, dipotong lidah, di alam barzakh dibakar hidup-hidup, di alam barzakh dibakar hidup-hidup, apa semua tu mati ke tak? Jawapannya tak mati dah. Sebab mati seorang sekali saja. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Itu yang Nabi sebut berdiri di mahsyar sampai jutaan tahun berdiri di mahsyar tu tak mati ustaz, tak mati. Sebab mati hanya sekali. Ini huraian fakta yang kelima berkaitan mati. Mati sekali je. Dengan sebab itu, pastikan ia elok. Pastikan kematian itu elok. Kerana seorang sekali saja.
Kenapa Ustaz? Kerana fakta yang keenam, kematian, Nabi pernah menyebutkan bahawa seseorang itu akan mati berdasarkan cara kehidupan dia. Satu orang manusia, dia akan mati berdasarkan cara hidup dia. Kalau hari ini, hidup dia dengan handphone sehari sampai 12 jam, 11 jam sehari pegang handphone, ini bukan contoh, ini fakta dan realiti. Sehari sampai 11 jam, 12 jam pegang handphone, sampai tak peduli ke anak, sampai tak peduli ke suami, sampai tak peduli ke rumah tangga, duk sibuk berniaga dengan handphone, sibuk dengan dunia sosial dia, maka dia akan mati dengan cara dia hidup. Dia akan mati dengan handphone tu lah, dia akan mati. Tenggelam dengan handphone tu, dengan media sosial, update tu, update ni, rakam yang tu, nak rakam yang ni, nak join yang tu, nak share yang ni, dia akan mati dengan cara tu. Tuan-tuan, ada manusia hari ni, walaupun isteri, tapi berbelas jam sehari dengan handphone tu. Suami ni dengan rumah tak teratur, suami itulah yang mandi anak, suami itulah yang bela anak, suami itulah yang bagi makan anak, suami itulah yang hasbunallah wa ni'mal wakil, akhir zaman. Manusia akhir zaman. Tapi tak mengaku bersalah, tak mengaku. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Manusia akan mati berdasarkan cara hidup dia. Tuan-tuan, penuhkan kehidupan kita dengan mencari redha Allah Subhanahu Wa Taala. Saya cleaner je Ustaz. Macam manalah saya nak mati? Mesti saya mati dalam keadaan cleaner. Cleaner bukan kerja haram. Tukang bersih, cleaner bukan kerja haram, kerja yang mulia. Orang tak pijak paku, orang tak pijak sampah, tempat tu jadi bersih, tak ada binatang-binatang main buat kerosakan. Itu sebab usaha kamu membersihkan tempat itu. Niatkan ia kerana Allah, maka tiap-tiap hari kamu pergi itu, setiap kali sapuan kamu daripada tempat-tempat yang kotor itu adalah sedekah. Satu kali kamu sapu, itu adalah sedekah. Wa imatatul adha 'anit tariqi sadaqah, Nabi kata. Dan menghilangkan kecelakaan dan juga kesusahan di jalan orang lalu, itu adalah sedekah. Kita bersihkan tempat orang nak lalu lalang, ada tai, ada ayak, ada yang kencing, ada kekotoran, ada benda-benda bahaya, ada jarum, ada paku, ada kayu besar, kita yang bersihkan. Ranting dan sebagainya, ada sampah. Wa imatatul adha 'anit tariqi sadaqah, itu kerja yang mulia. Tuan-tuan bayangkan, tiap-tiap sapu itu adalah sedekah, dikira kebaikan. Berapa ribu kebaikan cleaner buat. Tetapi kenapa? Kena niat ni kerana Allah ni, aku nak bersih tempat ni untuk orang, untuk memudahkan orang. Niat itu penting. Itu juga akan termasuk dalam kalangan orang yang mati itu, yang mati yang baik, insya-Allah, mati yang baik.